yang berhormat ke Kelabakan. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih untuk pengurusi. Saya terus ke butiran 020000 Pembangunan dan Promosi Pelancongan. Berdasarkan statistik yang diperolehi, menunjukkan bagi tempoh Januari hingga Mei 2023, Sabah mencatatkan seramai 988 680.000 ketiban pelancong dari dalam dan luar negara iaitu peningkatan sebanyak 77.1% dalam tempoh yang sama dengan anggaran pendapatan yang diperolehi adalah berjumlah RM2.02 bilion berbanding 558.169 pelawat bagi tempoh yang sama bagi tahun lalu. Ini, ini menunjukkan industri pelancongan berupaya menjana pendapatan yang tinggi bagi meningkatkan pertumbuhan ekonomi negeri Sabah. Justru itu saya ingin mendapatkan beberapa penjelasan berkenaan rangka strategik pihak kementerian untuk meningkatkan lagi sektor industri pelancongan untuk tahun hadapan. Yang pertama, apakah usaha pihak kementerian dengan kerjasama daripada kerajaan negeri Sabah untuk meningkatkan produk pelancongan? Saya bagi contoh di Kalabakan. Terdapat spesies gajah bonio yang boleh dijadikan daya tarikan utama pelancong untuk ke daerah Kalabakan. Dan kedua apakah usaha kementerian untuk meningkatkan kualiti perkhidmatan pelancongan di Sabah? Ketiga apakah strategi pemasaran pihak kementerian untuk menarik lagi lebih ramai minat pelancong untuk ke negeri Sabah? Dan keempat apakah kaedah pihak kementerian untuk meningkatkan jumlah pelancong domestik ke negeri Sabah? Misalnya pemberian voucher, diskaun dan pakej-pakej menarik yang ditawarkan sebelum ini kepada penjawat awam dan juga pesara-pesara kerajaan. Datuk Pengurusi, di bawah butiran yang sama saya ingin menyentuh berkaitan usaha kerajaan untuk merombak sektor industri pelancongan negara ke arah pelancongan pintar dengan mengadaptasi teknologi digital di dalam aspek tumpuan seperti pembayaran tanpa tunai tempahan secara dalam talian online serta transaksi tanpa sentuhan dengan menggunakan aplikasi teknologi yang selamat dan lancar. Sungguh pun demikian dalam aspek teknologi digital ini, antara perkara yang perlu diberikan perhatian oleh pihak kementerian adalah untuk memperkasakan produk pelancongan maya ataupun virtual tourism menerusi kecanggihan teknologi reality maya atau virtual reality yang mampu memberikan pengalaman pelancongan baru kepada pengguna. Saya percaya apabila produk pelancongan VR ini diperkenalkan secara meluas, ianya bukan saja memberikan peluang untuk merasainya secara maya, bahkan berupaya untuk meningkatkan lagi adrenalin para pelancong ini untuk datang ke lokasi-lokasi pelancongan yang ditonton oleh mereka secara realiti. Dan dalam masa yang sama, produk pelancongan seperti ini juga boleh diperluaskan ke sekolah-sekolah, menerusi hikmat tanggungjawab sosial korporat ataupun CSR, tiap kementerian, agensi dan pemain industri yang terlibat untuk memberikan peluang kepada para pelajar terutama yang kurang berkemampuan ya untuk merasai sendiri peluang melancong untuk memupuk minat mereka ke arah membudayakan aktiviti melancong seperti ruang untuk menyihatkan mental dan emosi. Dalam masa yang sama saya ingin bertanyakan sejauh manakah perkembangan aktiviti pelancongan maya ini? VR, Virtual Tourism di negara kita. Kedua, apakah bentuk insentif dan bantuan yang diberikan oleh pihak kementerian untuk memperkasakan lagi industri ini. Dan ketiga, adakah produk pelancongan ini boleh dipasarkan pada harga yang wajar dan tidak terlalu mahal bagi memberikan peluang kepada semua orang, terutamanya yang kurang berkemampuan untuk merasai peluang melancong ini. Datuk Pengurusi Butiran 040300 Program Penggalakan Pemasaran promosi dan acara acara pelancongan seni dan budaya dan butiran 040400 pemerkasaan sektor pelancongan kebudayaan dan warisan saya difahamkan sebelum ini pihak kementerian menerusi tourism Malaysia telah melaksanakan pelbagai aktiviti bagi mempromosikan pelancongan di Sabah antaranya adalah menerusi program travelog Mansau Ansau dengan kerjasama RTM Sabah bagi mengetengahkan aktiviti tradisi serta daya tarikan masyarakat di negeri Sabah khususnya di Sandakan, Penampang, Kuala Penyu, Ladatu, Kota Marudu, Kudat dan juga Tuaran. Jadi pada hemat saya program seperti ini seharusnya diteruskan dari masa ke semasa dan diperluaskan skop capaian lokasi tumpuannya ke seluruh negeri Sabah kerana ia bukan saja berperanan sebagai ejen untuk mempromosi produk-produk pelancongan bahkan ia juga merupakan ejen untuk memupuk persefahaman dan perpaduan menerusi kebudayaan yang telah ditonjolkan justru itu. Saya ingin bertanya kepada pihak kementerian, adakah program-program seperti ini masih diteruskan oleh pihak kementerian bagi mempromosikan produk pelancongan di Malaysia dan Sabah, khususnya, serta di media manakah ianya diterbitkan untuk tontonan masyarakat. Tuan Pengurus, terima kasih. Terima kasih, Yang Berhormat.